Assalamualaikum. Hari ini saya nak share, nak tunjukkan macam mana saya buat sambal hitam crispy. Saya namakan dia sambal hitam crispy. Mula-mula kita rebus bulu-bulu yang telah dicuci bersih dan dibuang tepi-tepi itu, hujungnya. Dan kita rebus sehingga ia agak kehitaman. Kalau boleh, sebab ini lama kan nak sampai hitam. Jadi makan masa saya buat itu sampai lebih daripada 1.5 jam. Lepas tu saya keluarkan dan saya panaskan periuk saya. Tanpa minyak ni saya masukkan apa tu ikan bilis tadi supaya dia lebih hitam. Saya gaul sehingga dia betul-betul kehitaman. Masak sambal hitam ni perlukan kesabaran ya. Sebab dia makan masa yang agak lama. Ini saya gunakan periuk besar. Jadi kira harga dia kepanasan tu tinggi lah. Dan lepas tu saya angkat, keluarkan dari periuk tu. Kemudian saya masukkan minyak lebihan daripada yang saya gunakan bilis. Dan saya tambahkan sedikit lagi minyak supaya dia betul-betul dapat masak serata nanti. Dan saya telah blend bawang goreng kasar. Minyak dah panas kan? So kita tumislah bawang dulu. So agak-agak bila dah agak besar bawang tu, kita masukkan bahan seterusnya, cili padi. Saya gunakan cili padi merah hari ini. Kalau anda nak guna cili padi jambu, cili padi hijau pun boleh. Lepas tu saya masukkan ini another set ikan bilis yang saya blend. Yang tadi kita goreng. Kita goreng pun ada, yang ini kita blend dalam satu genggam macam tu lah. Lepas tu bila dah gaul rata, kita barulah kita masukkan belimbing yang kita dah rebus terdahulu tadi. Agak-agak saya ambil dalam 2-3 sudu macam tu lah. Sebab saya nak, bila saya nak makan tu saya masak lagi. Itulah, dan kita kacau sehinggalah ia menjadi kehitaman. Lepas tu saya angkat, saya tapiskan minyak dia. Bila dah sejuk, barulah kita campurkan dengan ikan bilis yang kita dah goreng. Lepas tu kita gaul rata lah. Kita gaul dia. And then nanti bila dah siap bolehlah kita makan. Sebab dia kena sejuk ya. Kalau tak sejuk yang sambal hitam tu nak masuk ikan bilis, nanti dia ikan bilis tu tak jadi crispy lah. Dia akan jadi lemau. Dia dah siap, dah gaul rata, dah puas hati. Lepas tu masukkanlah dalam mangkuk. Saya tak masukkan garam ya, sebab saya gunakan ikan bilis yang agak banyak. So saya rasa dah mencukupi. Kalau bagi anda yang nak lebih masin, boleh dah masuk tambahkan garam. Dan kalau nak masuk gula pun boleh. Saya cuma tambahkan tepuk perasa saja. Okay, masukkanlah dalam mangkuk. Lepas tu anda boleh lihat minyak tadi kan kita dah tapis. Tak adalah minyak kita punya sambal hitam. Itulah sambal hitam versi saya, sambal hitam crispy. Kalau nak cuba silakan. InsyaAllah semoga Allah bagi sedap. Alhamdulillah.